So untuk tips yang pertama adalah, kalau korang boleh tengok iPhone layout aku kat sini. Kalau kita pergi contohnya App Store, kita tengok let's say lah kalau kita nak scrolling kita punya viewing apps ni, kita boleh scroll lah sebagai contoh seperti itu. Dan pada masa sama, instead of kita buat pergerakan macam tu, kita boleh nampak ada red dot kat situ. Kita hold button scroll bar tu, kita boleh scroll down ke bawah seperti itu. Okay, sekali lagi, kita hold scroll bar di tepi tu, dan kita boleh scroll macam biasa. Maksudnya tanpa membuat pergerakan yang pertama tadi. Maksudnya mungkin kita boleh kurangkan pergerakan kita lah. Next, untuk tips yang kedua, kita kalau kita tengok pada apps untuk notes ni, kita nak delete something ataupun kita nak pergi ke sesuatu spesifik tempat, agak susah kat situ. Tips ni adalah, kalau kita hold space bar tu, dia boleh jadi macam trackpad. Kita boleh hold dan kita boleh movekan kita punya cursor position tu, atas bawah mana-mana lah boleh. Jadi kita boleh delete spesifik letter yang kita nak. Tips yang ketiga, kita tengok kat sini, kita tengok kita ambil control center. Dekat situ ada button untuk screen recording. Kalau kita tengok screen recording ni, kalau kita directly tekan macam tu, screen record kita, dia akan screen record, tapi masalahnya dia takkan ada audio. Caranya adalah kita hold button screen recording tadi. Nampak ada button microphone on dengan off kan? Kita tekan dulu button tu, barulah kita screen recording with audio. So itu tipsnya. Untuk yang keempat, kita tengok volume up and down. Kadang-kadang kita nak tekan banyak kali benda tu, volume up and down, tapi sebenarnya kita boleh ambil dia punya icon animation tu, kita tarik dia keluar, dan kita boleh adjust volume tu lah. Contohnya, sekali lagi, kita boleh tarik benda tu. Okay, maksudnya tak perlulah banyak kali kita tekan volume up, volume down tu. Sebenarnya boleh je kita tarik daripada tepi, ambil tu volume tu. Sekali lagi, boleh kita ambil, kita tarik balik, adjust kita punya volume lah. Dekat situ kita boleh tengok ada button torchlight, kita boleh nampak. Dan kalau kita hold, kita sebenarnya boleh adjust brightness untuk torchlight kita. Kita boleh adjust torchlight punya brightness, seperti yang korang tengok kat situ. Okay, tips yang keenam, kalau kita screenshot, kita akan tekan power button dan juga volume up button, and then kita dapatlah screenshot kita. Tapi untuk apps Safari, kita boleh screenshot full page. Kita boleh screenshot full page dengan cara, kalau kita pergi Safari, kita tekan power button dan juga volume up, kita ada option screen ataupun full page. So dekat situ, bila kita tekan full page, kita akan dapat the whole page untuk sesuatu website yang kita view lah. Jadi itu berguna lah kalau kita nak dapatkan segala maklumat yang ada dalam sesuatu page. Okay, tips yang ketujuh, untuk membuat pemindahan sesuatu apps, kita akan hold screen kita ataupun kita edit home screen dan kita pindahkan ke page yang lain yang kita nak. Tapi kadang-kadang kalau kita nak pindahkan apps yang banyak, mungkin menyusahkan kita untuk pindahkan satu-satu. Tapi sebenarnya kita boleh hold satu apps dulu, and then kita gunakan jari satu lagi untuk tap apps yang kita nak pindahkan sekali bersama. Sebagai contoh dalam video ni, so kalau korang boleh tengok, dan kita boleh pindahkan sekali semua tu serentaklah untuk kepada page yang kita nak. Semudah itulah. Tips yang ke-8, apabila kita pergi control center, kita boleh setting dia supaya adanya create note dekat control center. So biasanya kita akan tulis beberapa nota yang kita nak buat lah. Tapi sebenarnya pada masa sama kita boleh scan dokumen melalui Notes apps ni. Tapi caranya adalah dengan
hold, and then akan keluar option untuk scan document. So daripada situ kita boleh scan document tanpa gunakan third party apps. Kesembilan, kalau kita pergi settings and then kita pergi wallpaper dan kita ada option lock screen, kita boleh adjust dia punya size. Jadi kalau kita tengok, kalau pergi lock screen, kita boleh adjust dia punya size dia. Kita nak besar, nak zoom in, zoom out, itu ikut kehendak kita lah. Benda yang sama juga, kita boleh tekan pada home screen tersebut dan kita boleh tengok kita boleh adjust screen kita mengikut apa yang kita nak lah. Sebagai contoh, kita nak warna biru je dekat sini. So kita adjust lah dia punya size ikut apa yang kita nak. Untuk tips yang terakhir, iaitu yang ke-10, sebenarnya dalam iMessage kita ada features untuk tulis message berbentuk tulisan tangan. Tapi dengan syarat, dekat iMessage kita kena rotate screen kita dalam bentuk landscape mode. Kita ada button bentuk simbol macam gambar tu. Kita tap kat situ. So kita ada option untuk tulis handwritten notes lah. Contohnya thanks, sorry ataupun apa sahaja yang korang nak tulis. Dan kita hantar je dekat kawan kita tu. Okay guys, itu sahaja video aku untuk kali ini. Aku harap tips ini berguna untuk korang. Mungkin ada beberapa yang korang dah tahu, tapi mungkin juga ada yang tak tahu lagi. Tapi aku harap dia memberi manfaat kat korang. So thank you guys. Selamat Hari Raya.